Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini saya nak jawab soalan yang ramai tanya, bagaimana cara nak upgrade Osem. Ya, Osem. Osem ni adalah aplikasi pembelajaran online. Okey, aplikasi pembelajaran online yang mana anak-anak kita belajar menggunakan apps yang telah di-download dan install dalam telefon bimbit ataupun dalam tablet masing-masing. Okey, jadi apabila dah download, kalau tuan-tuan dan puan-puan belum download, sila download dan install menggunakan link yang diberikan dalam posting ini, ya, dalam video atau dalam post, ya, yang saya berikan. Sebab apa? Kalau tuan-tuan terus pergi ke App Store atau ke Google Play Store dan download, maka anak tuan-tuan dan puan-puan tidak akan masuk dalam senarai pelajar saya. Hanya mereka yang download menggunakan link yang diberikan yang akan masuk dalam senarai pelajar saya. Baik. Bila dah download Osem, okey, ini adalah contoh aplikasi yang telah di-download. Okey, ini adalah contoh aplikasi Osem yang telah di-download pada iPhone. Okey, bila dah download, maka semua orang akan download dalam trial version ataupun versi trial. Jadi bila dah download dalam versi trial, dia ada limitation, dia terhad penggunaannya, iaitu anak tuan-tuan hanya boleh akses kepada 3 nota atau set soalan sahaja setiap hari. Selepas dia belajar 3, dah tak boleh akses, besok baru boleh akses lagi. Berbanding kalau anak tuan-tuan dan puan-puan upgrade kepada premium, okey, contoh ada yang 1 bulan, ini yang 1 bulan, ada yang premium 3 bulan 169, yang sebulan tadi 68, ada yang 6 bulan dan ada yang setahun. Bila upgrade premium, maka anak-anak boleh akses kepada nota-nota, set-set soalan tanpa had. Ada beribu-ribu nota dan set-set soalan yang telah pun upload ataupun dimasukkan oleh lebih daripada 3,000 orang guru-guru di Malaysia, dan setiap hari 150 lebih set soalan ataupun nota-nota baru yang dimasukkan oleh para guru yang bersama dengan Osem. Jadi oleh sebab itu, kalau anak tuan-tuan dan puan-puan dah cuba Osem, suka Osem, maka sila upgrade kepada premium. Dan anak tuan-tuan dan puan-puan juga boleh pergi battle. Okey, kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok dekat sini, button kuning ni, itu battle. Battle ni maknanya dia berlawan soalan-soalan, menjawab soalan-soalan dengan mana-mana pelajar yang sedang online pada masa itu. Jadi kalau anak tuan-tuan dan puan-puan guna trial version, maka dia tak boleh pilih subjek. Apa yang dihidangkan itu sahajalah dia kena battle. Tetapi kalau anak tuan-tuan dan puan-puan upgrade kepada premium, maka secara tak langsung dia boleh akses kepada semua subjek yang dia nak battle. Itu beza dia, okey? Baik. Jadi bila nak upgrade kepada premium, salah satu caranya ialah dengan membeli kad. Okey, beli kad. Bila dah beli kad macam ni, katalah tuan-tuan dan puan-puan beli kad yang 1 bulan ataupun 3 bulan, di sini ada tempat untuk digores. Di belakang ni ada tempat untuk digores bagi dapatkan premium code. Okey, katalah dah gores, maka dia akan keluar, Allahu Rabbi. Okey, letak ni Jus Q dan juga kopi pegaga ni ada produk yang taja program kita dalam video ni. Okey, bila dah gores, maka dia akan ada ni dia akan ada kod kat sini. Kod inilah yang nak dimasukkan bila tuan-tuan dan puan-puan, katalah tuan-tuan dan puan-puan guna Android. Okey, bila anak tuan-tuan dan puan-puan guna Android, maka secara tak langsung dalam Android ni nanti, okey, trial version dia akan kata upgrade premium. Okey, nampak situ dia kata upgrade premium. Okey, saya tekan upgrade premium tu, dia akan keluar dekat sini macam ni skrinnya. Tekan lagi upgrade premium tu, maka dia akan senaraikan macam mana cara nak upgrade premium. Kalau dah beli kad, terus kepada enter premium code. Okey, yang kedua tu. Baik, kata saya tekan situ, enter premium code, dia akan pop up window, dia akan minta kod yang telah digores, masukkan kod yang telah digores, maka anak tuan-tuan dan puan-puan sekarang menggunakan Osem yang versi premium dan bukan lagi versi trial. Baik. Tetapi kalau anak tuan-tuan dan puan-puan menggunakan iPhone, maka iPhone ni nanti bila kita tekan upgrade premium, okey, dia keluar sama macam Android juga, tapi bila kita tekan upgrade premium dekat situ,
dia tak keluar seperti mana dalam Android. Tuan-tuan dan puan-puan tak boleh nak masukkan premium code. Jadi untuk iPhone ni, tuan-tuan dan puan-puan kena pergi ke satu website yang website itu ialah osem.me/premium. Okey. osem.me/premium, maka akan keluarlah satu link itu akan bawa ke web ini. Yang mana tuan-tuan dan puan-puan perlu masukkan premium code dan kemudian perlu masukkan login ID anak tuan-tuan dan puan-puan, verify, submit, terus aktif. Okey, itu cara dengan iPhone. Jadi itu dia cara untuk upgrade kepada Osem. Jadi selamat berosem dan jangan lupa juga jus Q30 untuk minda anak-anak di samping berosem dan juga kopi pegaga warisan. Anak berjaga malam nak cerah biji mata, nah minum kopi pegaga warisan. Okey, insya-Allah kita jumpa lagi.